Assalamualaikum, my name is Lee. So hari ni saya akan sama lagi main game Pokemon Fire Red part yang ke okay, takpelah, tak kisahlah part yang keberapa, tapi part yang ke kita dah dapat gym bash yang ke 5. Gym boys ni kat sini ni, kat sini kita, so kita dah habis dah. Kali ni saya akan sama lagi main. Kali ni kita akan lawan gym yang ke 6. Bandar gym yang ke 6. Tapi kita tak akan lawan gym lagi. Kita akan macam mana? Asalnya ke? Oh, tak. Salah. Ya, yeah, sorry. Dah lama sangat tak main game ni. Dah lupa macam nak main. Asyik main Slenderina je. Ya. Okay, kita pakai fly eh. Lagi senang. Mana eh nama bandar tu? Vermilion Saffron kan? Sekejap. Ah, betul lah. Saffron City. Ha, tapi saya tak kalah. Kat sini ada gym. Gym yang ke-6. Gym psychic. Tapi saya tak kalah lawan lagi lah. Saya akan buat mission dulu. Dia ada mission kat sini eh. So, tak ada masa, jom kita main. Nampak? Ada team rocket. Kita kena kalahkan team rocket dulu. Baru boleh lawan gym. Tapi tak apa, saya nak main ni dulu. Dia macam training lah. Rasanya korang tahu kan, fighting dojo ha. Kalau kita menang ni, ha, kalau kita kalahkan semua orang ni, kita boleh dapat pilih Pokemon kot. Ha, Hitmonchan dengan Hitmonlee. Okay, so yang mau masuk, jom kita main. Jom. Ada 5 orang yang kena lawan. Biar terus sini. Whatever. Ini semua akan jadi easy. One hit saja. Lambai pula game ni. Rasa nak macam nak main speed je. Nak main speed run. Amat sangat. Saya pun dah jarang dah main game ni sebab main Pokemon Fire Red ni sebab saya tahu game ni lambat. Macam dah bosan dah. Tapi sebab saya dah main kenal habis kan. Dan untuk pergi masuk silver macam emulator saya tu rosak. So nantilah. Lama lagi dan saya nak main balik nanti. Mau masa sekarang habiskan je lah game saya tengah main ni. Nampak? Senang lah. Saya nak skip tapi nanti yang video terlalu pendek. Macam lah video panjang diorang tengok. Apa kita apa kita teruskan je. Sekejap saya letak music background lah. Jadi bosan belakang. Masih baik tak kena. Slash. Oh, slash tu sakit lah. Okay. One down. Lagi 4. Yes. Okay. Jajak. Okay. Kau tu. Oh iyalah, saya lupa nak ni. Nak train Ghastly. Dia boleh jadi hunter kan. Rasanya nantilah. Special episode eh. Pergi korang pelik tau tengok konten Pokemon Fire Red dengan Pokemon Sword Silver. Sebab dia macam ada special episode. Special episode tu dia macam kalau saya train Pokemon saya tak sempat nak train Pokemon saya. Saya macam terus main mission. Sebab tu bila main mission macam terus je main mission. Level Pokemon yang mission tu pun makin susah. Saya tak sempat nak train. So saya buat special episode mana saya train lah Pokemon saya. Kan saya tak buat kan, saya terus macam main mission yang tu and then masuk mission baru, level dah naik tiba-tiba. Tak sama macam dalam level sebelum ni. Ha, faham tak? Tak faham kot. Maksudnya macam kalau buat mission mission sebelum ni, Pokemon dalam mission tu yang kena lawan level 1. Ha, saya pun level 1. And then masuk episode seterusnya lawan lawan Pokemon level 10, saya pun dah level 10. Sedangkan sebelum ni level 1. Ha. Sebab tu saya buat special episode. Kan cakap saya cheat pula. Sedangkan saya train eh. Dan main-main. Yeah, realize. Benar terangkan. Oh, sejuk weh. Sakit gila weh. Ni padu weh cross chop tu. Gila lah. Weh, baloi lah 1100. Baloi. Sekejap pakai Pokemon lain lah. Sekejap tak sempat sebab ada lagi seorang kan kat sebelah tu, tak?
Betul. Sabar. Lagi saya tukar. Saya nak pakai Gyarados lah. Saya belum tunjuk lagi. Saya punya Gyarados macam mana. Gyarados saya dah tahu Hydro Pump. Pokemon lain pun dah ada. Please lah. One hit. Please. Okay. Sekejap. Saya tak nak tukar Pokemon. Kalau tukar Pokemon, nanti nyawa Pokemon lain pula yang turun. Mesti one hit kot. Kalau Primate, saya tak rasa lah one hit. Kan? Betul lah. Kalau dia pakai Primate ni, tak one hit ni. I think so. Ha, betul lah. Dia pakai Primate. Ni. Then one hit tak. Jadi saya nak try pakai... Saya dah pakai Magnitude. Magnitude 10, please. 7. Aduh. Sikit je. Oh, boleh lah. Oh, Rush. Oh, tak habis. Mantap. Pakai Slash. Ah, macam ni pakai Slash eh? Kuku tak nampak. Okay. I give up. Yes, you noob. Okay, kita tukar eh. Pakai Gyarados pula. Bosan kan? Pakai tengok. Pakai Dark Trio je. Jangan padu. Okay dah, jom. Okay. Tu yang Pokemon dia. Ada dua Pokeball tu. Satu Hitmonchan, satu Hitmonlee. Kau perasan tak? Hitmonchan tu macam dia ambil nama daripada Jackie Chan. Yalah kan Jackie Chan. Chan tu Hitmonchan. Hitmonlee pula Bruce Lee. Hitmonlee Bruce Lee. Ha ni? Hitmonlee. Saya ambil Hitmonlee lah. Sebab saya Lee Malaysia. Kenal lah Lee. Okay. Ni dah Hydro Pump. Saya tunjuk lah. Saaap. Oh, sekejap. Ui, tak sakit. Oh, okay, mungkin sebab Pokemon ni dia macam sebab jenis fighting kan. Ya, yelah. Sebenarnya pergerakan tu kuat, okay. Dragon Rage. Ui, one hit. Sebab dia tak serang. Oh, Molly eh. Water Pulse. Water Pulse tu kita dapat daripada gym kedua kan. Betul lah. Daripada Misty. Okay, last. Cepat. Rasanya ni video paling pendek lah. Dan antara Pokemon semua. Kita pakai mana? Pakai serve lah. Okay. Gyarados ni pada Magikarp tau. Magikarp yang kecil yang tangkap tu. Dah jadi Gyarados tu kan. Fire Punch memang lah. Ni jenis air. Apa? Water Pulse lah. Untuk Pokemon Legend, sebenarnya saya dah boleh tangkap dah tau. Articuno, Zapdos. Dah boleh tangkap dah. Cuma saya macam nak tangkap sekali dengan Mewtwo semua. Hui, Sky Uppercut win. Saya baik tak kena weh. Sakit tau sebenarnya. Serve. Ha, saya nak tangkap. Saya nak tangkap Mewtwo, Zapdos, Articuno dengan Moltres semua. Sekaligus. Maksudnya dalam satu episod lah. Saya tak nak tangkap sekarang. Nanti macam pelik lah. Suka saya lah, konten saya kan. Eh, kita dah boleh pilih dah. Kita boleh pilih antara dua ni. Hitmonchan. No. Saya nak ambil Hitmonlee. Yes. Lee Malaysia. Subscribe. Never unsubscribe. Oi. Okay. So, kita dah habis dah. Oh, tak ada speed run. Tak ada tekan B ni. Dah habis dah. Yes, dah habis dah. So, tu je lah video kita untuk hari ni. Thank you for watching. Please subscribe to the channel. Please hit like on this video, okay? Bye-bye.